Assalamualaikum warahmatullahi selamat petang kepada semua pelajar uh, CFT 1093 komputer dan seni untuk kuliah yang ketiga pada semester ini. Okey hari ini kita akan discuss dengan lebih terperinci berkenaan dengan tajuk kita yang ketiga uh, minggu ketiga ini iaitu berkaitan dengan seni. Okey sebelum ni kita dah, dah belajar definisi tentang komputer um, uh, Kali ini kita nak belajar tentang definisi tentang seni. Okay. Uh, tapi tiap topik kita pada hari ini dia lebih uh, historical dan lebih kepada factual. Uh, dan saya akan banyak membaca definisi uh, instead of saya terangkat. Okay. Jadi uh, you guys boleh gunakan nota kuliah ni sebagai preference, rujukan anda. Dan nota kuliah ni boleh diambil dalam e-campus kita yang saya dah masukkan dalam minggu ketiga kat sini. Eh. Okay. So kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Uh, seni adalah satu uh, uh, form yang muncul awal lah uh, dalam sejarah manusia. Uh, ini adalah uh, ukiran uh, painting uh, dekat uh, apa ukiran gua di France uh, yang di disambut yang dijangka berusia 15000 hingga 10000 uh, before Christ, okay? 10,000 uh, 10 sebelum Masihi. Um, manusia uh, banyak uh, terinspirasi daripada makhluk sekeliling dan juga badan mereka sendiri, benda-benda uh, fizikal yang mereka nampak dan apa yang menghasilkan art di dunia ni adalah uh, kelebihan yang Tuhan berikan kepada kreativiti. Okay? Minda manusia yang mempunyai kreativiti. Sampailah kepada bentuk arts modern macam yang korang tengok sekarang ni adalah light graffiti yang dibuat uh, menggunakan kamera uh, uh, dan light effect uh, lampu neon yang berbentuk panjang-panjang tu dia pusing-pusingkan. Okay, dia shot menggunakan uh, very slow uh, shutter speed uh, di dalam gelap. Kemudian bila kita gerakkan uh, lampu bercahaya yang berkelip-kelip tu kita akan dapat efek macam ni. So you guys boleh tengok lah uh, dia panggil uh, fotografi uh, graffiti. Okay. Uh, okay so yang menginspirasikan art adalah just money physical perkara physical di sekeliling kita. Yang ini kesempurnaan jasmani fizikal manusia yang dianugerahkan Tuhan adalah kaki, tangan dan anggota badan anugerah ini harus mampu digunakan secara optimum dalam bekerja, bergerak, mencipta, berkarya untuk sesuatu yang berguna kepada diri sendiri dan juga masyarakat. Dari segi definisi kita boleh tengok seni ini kepada daripada empat sudut. Okay, Yang pertamanya seni sebagai karya kita kita sebagai manusia ni kita menghasilkan karya-karya. So karya ni banyaklah karya kraftangan, karya lukisan, fine art, arca dan sebagainya. Okey. Termasuk kalau dalam konteks moden ni karya-karya digital, okey. Kemudian seni sebagai media ekspresif, macam mana manusia mengekspres mengekspre mengekspresikan uh, emosi kita, kita ada perasaan, kita ada pendapat, kita ada view, world view untuk disampaikan kepada orang ramai kepada audiens maka kita boleh menghasilkan menggunakan seni okey uh, mengekspresikan kita punya tu menggunakan seni dan seni sebagai bentuk kreativiti kadang-kadang kita tak perlu um, uh, beremosi tapi kita just nak play around with the creativity kita pun mungkin nak terbitkan sesuatu benda yang baru yang orang belum create lagi jadi kita menggunakan kreativiti uh, dengan menggunakan karya-karya seni dan seterusnya seni sebagai kesan estetik Uh, ataupun Artistik So apa yang masuk dengan estetik ni Korang kena ingat dua benda lah uh, Estetik ni satunya Artis uh, Bagaimana artis Ataupun Kita in general Melihat sesuatu uh, Kecantikan Ataupun macam mana kita Appreciate the beauty me, me, me appreciate, Menghargai Kecantikan okay? Yang keduanya uh, uh, Estetik ni Boleh dikatakan Satu uh, Term uh, Satu Perkembangan uh, Law yang artis dalam satu-satu art movement tu dia ikut ha, dia kena ikut law tu so barulah dia consider sebagai artis uh, estetik uh, Sebagai contoh kalau arkitek dia ada um, contohnya arkitek yang nak buat rumah berdasarkan nature So nature tu dianggap sebagai nilai estetik nilai kecantikan so dia akan follow norma-norma uh, yang ada di dalam penghasilan rumah-rumah ataupun bangunan-bangunan yang berasaskan nature. So um, kesenian art, uh, kesenian adalah salah satu daripada hasil kebudayaan daripada kita punya culture lah. Okay, secara secara keilmuan kesenian termasuk pada ilmu pengetahuan sains kemanusiaan ataupun humanities. So art ni sebenarnya dia cabang daripada satu lagi struktur ilmu yang besar iaitu humanities mengkaji potensi, potensi aktiviti kemanusiaan secara fizikal dan rohaniah. Secara etimologi, seni merujuk kepada perasaan, persembahan, kecil atau luar biasa. Uh, secara istilah, dari segi terminologinya, uh, bahasa Inggeris kita panggil art. Okay? Dan kalau saya teruskan ke bawah, bahasa Sanskrit, uh, saya tak pasti disebut seorang mana, kilvasani, silvasani kot. Okay? Uh, mungkin rakan-rakan uh, kita dari uh, yang pernah mengkaji tentang bahasa Sanskrit boleh betulkan. Okay? Uh, Seterusnya peranan umum seni. Okay, secara secara uh, general seni ni dia ada empat. Uh, tadi definisi. Kali ini kita uh, uh, tadi uh, sebagai bentuk ciri-ciri. Kali ini macam mana seni itu boleh dilihat? Yang pertamanya uh, seni dia multilingual, okay? Dia bersifat universal. Dia mesti difahami secara universal. Okay, seseorang uh, bila dia tengok uh, sesuatu arts tu. Okay, multi uh, secara, uh, walaupun arts itu dihasilkan oleh orang yang berlainan bangsa, kita ada capability untuk faham tentang apa yang artis itu nak disampaikan. Okay, menggunakan teori-teori estetik, teori-teori uh, kritik dan sebagainya. Okay, seterusnya multidimensional, peranan seni dapat mengembangkan kompetensi dasar dan tahap prospektual, pemahaman, pengetahuan, analisis, penilaian, perspektif dan produktiviti dengan me Uh, Model kan isu, isu logik, etika dan artistik. Okay, kita dia multidimensional, multi uh, boleh difahami dalam beberapa konteks. Okay, uh, multicultural, uh, across culture. Walaupun kita mempunyai culture yang lain, kita boleh faham seni tersebut dan juga multi interdisipl interdisiplin. So, uh, apa? Walaupun arts ni boleh dianggap satu disiplin tetapi arts itu sendiri boleh difahami dalam multiple disiplin ataupun dia boleh membantu uh, merapatkan jurang antara disiplin-disiplin ilmu tertentu okey uh, sebagai contoh seseorang uh, pengkaji astronomi dia ada teori okey dia tahu macam mana nak uh, visualizekan sesuatu fenomena alam seperti black hole okey uh, wormhole tapi artis yang akan boleh mevisualisasikan Uh, il, uh, apa benda pengalaman dan juga fenomena semula jadi itu menggunakan teori-teori seni hanya boleh diilustrasikan dengan bantuan artis tu so dua disiplin tu dapat didekatkan okey uh, pengertian seni uh, suatu penyataan atau kesimpulan yang berdasarkan keluasan pengetahuan dan pengalaman estetik okey pengalaman estetik penting Uh, seni kesenian adalah hasil kreatif karya manusia melalui daya ekspresif okay, yang divisualisasi, divisualisasikan ke dalam bentuk karya kreatif di dalamnya mengandung nilai-nilai keindahan ini estetik ini macam saya sebutkan tadi uh, so arti, uh, seni ini kena dilihat dari segi pengalaman estetik okay, pengetahuan dan juga karya kreatif okay, kreatif karya manusia So itu adalah secara general tentang maksud art ataupun art ataupun seni. Okay. Um, cuma dalam ilmu ni kita ada bezalah arts dengan art. Arts tu itself, A-R-T-S tu sebenarnya merujuk pada sastra, dia besar lagi. Tapi kalau art, A-R-T, merujuk uh, dalam bahasa Melayu, kita tak boleh, kita tak bezakanlah dua tu. Okay? Uh, dia, dia art, A-R-T, merujuk kepada Uh, intervention uh, Berkenaan dengan estetik dan juga karya lah. okay. uh. So apa itu seni uh, Seterusnya dalam kamus dewan uh, Dia berdefinisi Sebagai karya seperti lukisan Sajak, muzik dan lain-lain Yang diciptakan dengan bakat kebolehan mencipta Sesuatu yang indah Again, Sesuatu yang indah adalah estetik lah. okay. uh, Ini adalah Definisi bakat dan sebagainya Saya tak rincikan Uh, seni dari sudut agama Imam Muslim dalam kitab al-iman salah satu kitab uh, yang prominent lah yang diterbitkan oleh dalam Imam Muslim uh, yang korang boleh jumpa dalam Sahih Muslim dia salah satu chapter uh, dalam uh, dalam uh, buku Sahih Muslim tu uh, chapter dia tu dia panggil book, okay, book of iman, book of fasting, book of jihad and so on, okay. So dalam book of iman Uh, nilai keterangan estetik dan konsep keindahan didefinisikan di, sebagai pertemuan antara seseorang yang mempunyai pengetahuan terhadap message dan objek yang ditemui dan muslim imam muslim menjelaskan seni itu sebagai suatu bentuk ilmu pengetahuan di mana seseorang yang mempunyai ilmu ataupun pengetahuan seni tersebut akan boleh mencipta serta melahirkan manifestasi pemikiran dan perasaannya terhadap suatu objek yang dihayati nyonde karya-karya seni atau orang tu juga akan menghargai keindahan objek serta karya tersebut uh, kerana seni itu sendiri mempunyai pertalian erat di antara penggiat dan kelayak seni itu sendiri. Okey, asal usul seni uh, ada empat uh, uh, yang kita boleh identify. Okey, yang pertamanya kesedaran Tuhan, kepercayaan kepada Tuhan menghasilkan seni. Okey, that's why kebanyakan artis atau majoritilah artis dia memang seorang yang percaya kepada Tuhan. Okey, dengan walaupun ada juga uh, uh, sebahagian kecil daripada uh, artis yang etis okay, but somehow kita boleh in general uh, artis yang popular yang sangat hebat di sepanjang zaman adalah someone yang ada background dalam kesedarannya terhadap Tuhan okay. and then manusia of course macam tadi secara fizikal kita uh, dianalogikan ke sempurna jasmani dan rohani uh, manusia ni sebenarnya satu ciptaan yang sempurna jadi throughout the history sebenarnya banyak aliran seni melihat manusia sebagai objek seni yang sangat sempurna. Jadi manusia itu sendiri adalah um, sebagai uh, benda yang menghasilkan seni itu itself. Okey sebab tu karya-karya awal uh, yang di, di zaman pertengahan dia banyak melibatkan subjek manusia, apa yang manusia ciptakan dan alam uh, dan apa yang impact manusia kepada dunia. Okey so banyak artis memang menggunakan manusia sebagai sumber inspirasi dia. Kebudayaan, culture kita, yang ini obvious lah. Di Malaysia sendiri ada beberapa apa culture, intangible dan juga tangible heritage yang based on kepada budaya kita. Dan daripada wari, uh, budaya warisan itu kita menghasilkan banyak seni-seni uh, seperti seperti craft, okay? craft tangan, wow, contohnya macam wow, kan? ataupun seni-seni uh, persembahan, okay? tarian-tarian, lagu-lagu tradisional. Uh, begitu juga bangsa-bangsa uh, lain uh, yang kita dapati di, di Malaysia yang pelbagai. Ada kaum India, Cina, kaum kaum bumi putera. Semuanya mempunyai bangsa, uh, art sendiri yang dipengaruhi oleh kebudayaan masing-masing. Okey dan seni. Okey, seni dia sebenarnya menghasilkan seni. Okey, uh, seni uh, nilai estetik dia menghasilkan seni yang baru. Okey, banyak artis bukan banyak lah semua semua artis semua artis dia biasanya terinspirasi dengan sesuatu yang dia rasa cantik. Okey, uh, dia buat satu artwork dia rasa cantik. So sebagai contoh kan, you guys kalau berada dalam aliran warisan dan juga tengah kreatif nanti, bila kita nak hasilkan sesuatu, kita mesti cari inspirasi daripada sesuatu yang kita rasa cantik. Okay? Tak kisah, benda, semua benda yang kita buat. Ha, uh, seni yang kita tengok tu sebenarnya dia menghasilkan seni yang kita nak buat. Okay? Ha. So, kalau korang contohnya dalam animasi nak design karakter, mesti ada influence daripada um, keseluruhan karakter yang pernah korang kenal. Okay? tak sama saja dari segi anime ke, kartun ke, movie ke yang korang tengok, dia ada pengaruh daripada benda-benda seni yang korang tengok sebelum ini. Okey, uh, dari sudut tokoh barat, uh, ini beberapa definisi lah. Okey, menurut uh, Herbert Reed, okay, dalam buku The Meaning of Art, uh, seni adalah penghasilan rupa bentuk yang menimbulkan keceriaan. Okey, menimbulkan keceriaan. Kita mesti seronok tengok keseronokan dan kesenangan estetik. Walaupun dia berbeza, setiap orang kadang-kadang dia tengok satu art tu tak cantik kan? Ada orang tengok cantik. Tapi somehow benda tu macam dia menimbulkan keceriaan dan keseronokan dan kesedaran estetik uh, terhadap orang yang tengok tu okey uh, uh, terhadap target group yang dia nak sampaikan kesenangan kesenangan estetik di sini merujuk kepada konsep kesenangan yang terhasil kesan daripada penghayatan terhadap keindahan okey bila kita tengok kita kita rasa benda tu cantik kita rasa senang tengok okey macam kita senang tengok artis-artis yang handsome dan cantik lah okey sebab uh, appearance dia orang apa yang dia orang buat tu sebenarnya menepati ciri-ciri estetik yang ada dalam diri kita Okey sama dengan bukan setakat manusia alam sekeliling pun bangunan rumah uh, Desain sesuatu baju sebenarnya ada nilai estetik yang mempengaruhi kita supaya kita rasa benda itu cantik okey kepuasan kenikmatan kesukaan dan kegembiraan juga termasuk di dalam kesenangan ini okey uh, kesenangan estetik tadi kesimpulannya biar dari sudut pandangan mana sekalipun seni merupakan sesuatu yang berkait dengan estetika dan keindahan dan keindahan yang mampu memukau dan mempesonakan mata hati yang menghayatinya dengan secara panca indera yang ada. Okay. so basically estetik ni memanglah berkaitan dengan kesenian, Eh, keindahan. Okay, So secara ingat sejarah uh, seni barat. Kenapa kita kena rujuk barat? Sebab secara akademik seni-seni uh, barat ni yang dikaji dengan mendalam dan uh, pegaji seni dia dapat memecahkan uh, Uh, pembangunan seni itu kepada timeline-timeline tertentu yang kita boleh senaraikan dalam beberapa ism yang kita nak tengok kejap lagi. Okay. Bila saya kata art art, A -R -T, I -Z -I -S -M, dia menunjuk kepada aliran-aliran seni yang pernah muncul dan aliran-aliran seni ini sebenarnya banyak mempengaruhi artis-artis moden contemporary yang ada sekarang ni uh, sama ada secara langsung atau tidak langsung. So, uh, renaissance 13.00, 15.00. Renazon ni bukan merujuk pada uh, renaissance di apa nama, Perancis tu. Eh? Uh, apa Yang dikatakan Industri 1.0. Uh, apa nama, uh, Revolusi Industri. renaissance kat sini masuk renaissance of Art. Okay? Eh? Art renaissance. 1500 15 15 uh, di mana figura mas ni figura figura ni macam arca lah, okay? arca landscape dan portrait tuan tuan ini ini uh, representasi dan naturalisme. Uh, kalau sebelum sebelum 1500 tu uh, penghasilan art, peng, penghasilan artistik ni dia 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 lebih kepada macam aliran ni realism ni okey uh, dia realism Okay. Uh, bila Renaissance tu berlaku, dia start dengan aliran real, uh, yang paling dominan tu adalah realisme ni lah. Okay, uh. so realism landscape, desa, golongan petani, komuniti sosial, emosi dan kehidupan bawah kelas bawahan. Kalau kalau realisme ni dia nak menghasilkan sesuatu yang sangat realistik dan biasanya dia lukis landscape. Okay, landscape yang ada kalau dalam bahasa fotografi, extreme long shot lah. Okay, pandangannya luas, nampak horizon dan dia cuba uh, a uh, karya yang dihasilkan juga sangat sangat real lah. Okay, contoh macam korang tengok potret uh, apa potret-potret uh, masa zaman Renaissance tu macam potret Mona Lisa kan. Okay, uh. So itu sangat dipengaruhi oleh realisme. Okay? Dan paling dominan artis-artis bergerak uh, uh, boleh di uh, yang kuat menghasilkan aliran realisme ni pada 1850 dan 1900. Kemudian muncul uh, sebelum dia, uh, realism ni tenggelam, muncul impressionism. Impressionism ni uh, juga lukis lanskap, figura dan fototep merakam kesan cahaya dan bayang. Sebagai depan moden, cuma impre impressionism ni dia lebih kepada nak, nak express something. Okay, nak dari segi emosinya kita express something. Uh, okay, saya nak uh, korang ambil masa untuk tengok dan Google, uh, ism-ism yang ada ni, realism, impressionalisme, okey, uh, seni novo, uh, apa nova, okey. Uh, okey, uh, untuk nova art, uh, gaya dan seni pada visual, seni mina dan seni gunaan idea langsung semula seperti bunga, tumbuhan dan garis berliku. Okey. Uh, nova ni dia banyak um, dipengaruhi oleh uh, nature okey uh, lines yang digunakan dalam nature tapi dia bukan ambil terus line tu dia akan alter sikit okay, dia akan ubah sikit dan benda tu menjadi sangat uh, cantik lah. okay, so you guys boleh tengok lah uh, art uh, nuvo nuvo sebutan sebutan ni nuvo kalau tak saya okay. uh, ataupun dalam uh, English dia panggil art nouveau ok uh, seterusnya ada post Pasca ni saya kata sebagai post-imperialism lah post Impressionism uh, melukiskan figure, figura, portrait dan alam uh, uh, dia ni uh, hasil daripada impressionism, tapi bila impressionism ni ada batasan dia, macam dia nak kekal juga sikit dengan idea realism impressionism ni dah lari sikit daripada realism, uh, sorry pasca impressionism ni, dia lari sikit pada uh, realism, uh, dengan menambah uh, bida, menambah ciri-ciri uh, uh, ekspresi warna, ekspresi color, ekspresi uh, line, okay, brush dengan lebih uh, prominent. Lah, okay. uh, lari sikit daripada realism. Uh, seterusnya cubism, okay, figura, portrait, alam, landscape. Uh, pemudahkan visual kepada bentuk geometri. Uh, dia simplify. Macam contoh karya yang dibuat oleh Picasso. Kan? Uh, dia lukis muka. Okay, tapi pada masa yang sama, Uh, muka pandangan katakan kalau awak tengok dekat kamera gambar muka saya macam ni kan okey uh, dia lukis juga kawasan yang tak nampak tu uh, kawasan muka saya yang tak nampak tu dilukis juga so cubism ni dia uh, cuba nak uh, imitate semua benda uh, yang boleh ditengok tu uh, dalam uh, dalam apa nama jap bateri saya low dalam sudut yang semua semua orang boleh tengok okey kita cuba habiskan. Kita ada lagi 10% bateri. Okay, uh, surrealism. Surrealism ni banyak imajinasi. Menggunakan imajinasi. Jadi korang uh, boleh tengoklah. Memang dia memang menggunakan imajinasi. Uh, abstract. Uh, expressionism. Okay, kalau tadi dia nak lari kepada realism. Cuba lari. Kali ni dah nampak lebih abstract lagi lah. Okay, image yang dimujaratkan. merangsang dari ekspresi dan Uh, sapuan berus secara spontan, spontaneous. Okay, dia tak nampak sangatlah nilai uh, realism tu. Okay. Uh, pop art, okay, e uh, pop art ni mula popular bila printing dah mula tersebar. Okay, uh, masa ni uh, image budaya popular seperti uh, filem tokoh uh, digunakan. Nanti kita akan tengok contoh. Eh. Uh, color dia pun sangat prominent, sangat dominant, uh, sangat vibrant bila munculnya pop art. And Uh, Postmodernism Dan sebenarnya Postmodernism ni Dia gabungkan uh, Kesemua ism isem yang ada ni uh, Sebenarnya banyak lagi ism Yang tak diceritakan kat sini Yang ni yang main eh. Kita ada macam uh, Dadaism Gotik Macam-macam uh, uh, lagi lah okay? uh, uh, Untuk pasca modernism Kepelbagaian gaya Media teknik baru okay, Kali ni pasca modern ni Dia ada intervention uh, Teknologi okay? uh, So teknologi Kalau ada uh, teknologi printing uh, artis dah mula masuk menggunakan printing, menggunakan komputer dan sebagainya. Okay, Kalau ada teknologi macam fotografi, fotograf artis dah mula menggunakan fotografi untuk buat dia punya arts, okey. Okey, uh, ni zaman Renaissance 1300, uh, zaman uh, Giotto, Lippi, uh, Botticelli, uh, Leonardo da Vinci, Raphael, Da Vinci, Raphael dan Michelangelo. Macam nama ninja turtle eh memang sangat real realis, sebab dalam ni era-era realism. Kalau, okay? kalau korang tengok cahaya dia pun uh, me, menghampiri um, uh, mata mata sebenar kita. Okay? Uh, fotograf macam potret Mona Lisa dan sebagainya. Ha, uh, realism dia dia memang betul-betul cuba nak imitate macam gambar betul lah. Uh, macam landscape. Okay? Pada 1850 kalau tengok lukisan dia sangat realistik. Okay? Lighting dia sebagainya um, realism adalah gaya atau aliran yang menceritakan atau menggambarkan hal yang nyata dalam kehidupan sehari-hari manusia. Okey, Bukan setakat dia real, tapi dia menceritakan kehidupan sehari-hari manusia. Realisme muncul dari perjuangan terhadap nilai kebebasan rakyat bawahan di darat. Okey, Gaya atau aliran seni rupa moden khususnya realisme muncul kerana menentang gaya uh, dan juga romantism. Okey, uh, banyak isu boleh diketengahkan pada uh, uh, pada realisme ni contohnya isu-isu dasar apartheid uh, hak manusia okey uh, hak petani banyak diterbitkan dalam uh, menggunakan idea-idea realisme ni okey uh, well tahun ni sebenarnya dia bukan okey 1850 tapi 1900 dia, bu dia bukan uh, lepas 1900 aliran tu tak ada dah korang jangan fikir macam tu maksudnya dia di di Temui dan orang banyak guna, uh, Jumpa ataupun apply benda tu So antaranya realism pada 1850 hingga 1900 lah. Walaupun sele, uh, selepas sampai Sama-sama sekarang pun ada je orang guna realism Punya art movement okay? uh, So kena fikir tahun ni Dia represent bagaimana uh, Gerakan art tu Muncul dan bergabung okay? uh, Art nouveau Uh, Joseph Maria Audrich, Alphonse Alphonse Mucha, uh, Rudolf Salis, Manuel Orazio dan Gustav Klimt, uh, gaya seni visual. Uh, ni saya kata tadi menggunakan line uh, line idea semula jadi, tapi dia macam exaggerate sikit line tu. Dan banyak dibuat di dalam uh, architecture dan juga painting lah. Okay. Uh. Okay. Uh, aliran uh, Art Nouveau ni paling banyak. Uh, dipengaruhi uh, dalam architecture. Okay? Kalau aliran architecture, paling banyak dia ikut aliran Art Nouveau ni. Okay? Berbanding dengan Artism yang lain. Lah, okay? Uh, okay? impressionism yang menggunakan imp impresi tadi. Uh, impress sesuatu aliran yang terpenting dalam akhir abad 19 uh, disifatkan peritis sebagai seni moden barat lah, sebagai western modern art uh, disifatkan sebagai karya yang belum siap okay? Istilah impresionisme itu diambil daripada sebuah catatan hasil daripada Claude Monet iaitu Monet, Monet, muka Monet, Monet. Uh, impresi matahari terbit, reaksi dari idea realisme ini merakakan secara tepat subjek yang dilukis tetapi menurut lebih mendalam teori warna secara saintifik dan hubungannya dengan cahaya. Okey. Uh, masa ni uh, pencahayaan realisme ni digunakan impresionisme ni digunakan untuk mengimitate cahaya uh, yang terhasillah dia fokusnya untuk meng meng uh, melihat pergabungan cahaya tu daripada nature dan dia dia tengok uh, bagaimana cahaya tu interact dengan nature dan dia apply di atas kita punya kertas. Uh, biasanya uh, artis dalam impressionism ni dia guna berus yang uh, tak well defined, kadang-kadang berus yang rosak uh, untuk buat macam eksperimen sikit terhadap uh, gabungan cahaya dan sebagainya. Okay, Menjuruskan pada rakaman kesan atau detik pada waktu uh, melalui kesan cahaya menggunakan sapuan warna yang spontan, Okay, spontaneous. Okay, to it to impressionism. Uh, post impressionism, pasca impressionism, ah uh, dia bukanlah semula uh, uh, kumpulan pelukis yang terancang tapi dia nampak uh, impre impressionism ni ada had, ada limit. Uh, jadi dia nak break the limit. Okey. Pelukis acara in, in impressionism tetapi berm idea impressionism adalah terhad, aliran yang di tengah adalah minat kepada kekukuhan bentuk, warna, garisan secara ekspresif dan simbolik. Uh, mereka menuruk lebih terhadap potensi visual permukaan dan warna. Kalau kita tengok, kalau macam ni kita tak nampak uh, aliran ni dia kita tak nampak line yang clear tau dia terus guna warna. Okey. Kat sini line dia dah dah clearly define. Kita nampak line dia dan juga surface ni, texture ni dah clearly define. Okey. Uh, uh, sebab kat sini banyak guna oil painting sebagainya kan ha, contohnya macam The Starry Light kan ha, yang popular tu, karya yang popular tu uh, Vincent van Gogh tu uh, dia menggunakan impressionism movement uh, The Starry Light, korang boleh google kan eh? uh, dia ada, well kita boleh tengok uh, pencahayaan yang bagus, gabungan cahaya yang bagus tetapi kalau kita tengok dia kurang texture dia texture, dia texture berus macam itulah Uh, tapi kalau imp post impressionism dia dah fokus kepada tekstur-tekstur pada buah tu okey dan juga pada masa, masa pada sama tak mengabaikan uh, lighting cahaya cubism ah uh, ni yang saya cerita tadi Pablo Picasso gerakan cubism berasal daripada Pablo Picasso dan ah uh, berak uh, dari Paris pada 1907 gerakan ini tidak melibatkan emosi dan perasaan dan peluahan uh, ianya lebih bersifat Penerokaan moden okey Uh, sebuah sebuah pencarian kefahaman baru uh, seni tampak moden ianya menolak dan cuba mengalih dari genggangan realistik okey kalau sebelum ni nak realistik kan kali ni dia nak ubah realistik tu berupa kepada seni tampak kajian dibuat uh, terhadap sesuatu subjek uh, pelbagai sudut perancangan mengubah bentuk daripada satah-satah yang menggunakan subjek daripada pelbagai sudut pandangan okey macam saya kata tadi dilukis uh, muka yang tak nampak dia lukis tempat muka yang nampak pada muka uh, pada masa yang sama uh, surface ataupun tempat yang nam, uh, yang tak nampak juga dia lukis dari uh, pandangan daripada banyak banyak sudut okey perkembangan kubisme terbagi kepada empat peringkat iaitu uh, procubism, analytical cubism dan synthetic cubism okey uh, surrealism ni banyak uh, saya nak cepat eh fauvisim ni banyak menggunakan imajinasi dan apa yang artis uh, Uh, macam cubism nak pecahkan dinding uh, real, realistik dia menggunakan imajinasi dan surrealism ni juga banyak digunakan dalam arca dan juga um, apa nama uh, installation. Uh, surrealism ni dia melahirkan banyak art, -art movement baru uh, yang saya, yang kita tak bincang kat sini antaranya macam dadaism kan. Uh, dadaism ni dia nak uh, anti establishment punya art okay? you guys boleh google eh Uh, seterusnya ada abstract uh, expressionism expressionism uh, ni dia aliran yang mula di uh, US sekitar 1940-an sebagai style yang ee uh, catan terpenting pertama di negara tersebut okey uh, dekat dekat Europe dia tak popular sangatlah tapi dekat US uh, mula pada 1940-an keserangan dan kemusnahan yang wujud akibat peperangan dunia kedua menyebabkan ramai pelukis Eropah berhijrah ke Amerika Syarikat dan ini menyebabkan pusat seni barat bertukar ke Amerika Syarikat. Antara tujuan utama abstrak ini ialah perubahan perasaan terhadap kebebasan penggunaan warna dan sapuan berus. Okay, Aksi serta proses berkaya menjadi subjek dan kebanyakan catan bersifat tidak uh, tidak representasi kecuali imbasan figura manusia yang lebih kelihatan sama. Okey. Uh, Sapuan berus mereka lebih disifatkan spontan, ekspresif dan agresif. Ia lebih merangsang penglihatan dan bukan memperkenalkan imej yang menarik. Okay? Imej dia tak menarik tapi dia merangsang penglihatan terhadap mesej yang dia nak sampaikan. Uh, uh, aktivitinya bersifat eksperimental. Okay? Dia macam cuba-cuba dan dia lebih kepada spontaneous punya arts. Lah, Okey, uh, okay, 600 bateri sempat kot. Okey, uh, pop art Uh, Andy Warhol, uh, Jasper Johns okay, dan sebagainya. Ni Tim Sade ni dan juga Marilyn Monroe ni. Ini adalah karya Andy Warhol yang popular lah. Okay. Poat merupakan satu pergerakan yang wujud pada pertengahan sebelum masa perubahan. Istilah poat memasuk popular culture. Jadi okay, daripada popular culture, istilah pop. Okay. Aliran ini berusaha mengenal semula mengenal semula seni lukis dunia yang baru dalam moden ini yang merupakan objek seharian sebagai sendaran dan budaya popular. Okay. Popular culture lah dia menggunakan popular culture untuk um, dijadikan subjek dalam arts okay. Uh, color dia pun sangat vibrant kita boleh tengok sebab image-image yang digunakan dalam uh, seharian kita pun kebanyakannya dia berimage vibrant je tu subjek-subjek dia pada objek-objek dan -objek image-imej harian seperti uh, tin okay? tin, okay, beer serta media masa seperti iklan, komik, kartun bintang filem, turut digambarkan dalam uh, wira dan sebagainya. Pop art berkait rapat dengan sesuatu yang disukai ramai pada sesuatu masa dan kebudayaan popular, okay? uh, popular culture. Lah, okay? Gerakan ini menge mengembalikan semula imej bergambar dalam seni selepas penguasaan abstract expressionisme. Sebelum ni, uh, sebelum tu kita tengok abstract expressionisme ni dah, dah start dominant lah. Orang tak nampak benda-benda figura manusia dan juga alam sangat. Okay? Uh, sama juga macam socialism kan. Uh, ni balik-balik ke dunia sebenar tapi dengan kali yang lebih vibrant dan menggunakan artis-artis ataupun popular culture subjek-subjek yang yang dijadikan rujukan dalam popular culture okey contoh dia optical art uh, ni banyak uh, menggunakan alat, alat lah selain daripada uh, medium lukis, lukisan arca dan sebagainya okey um Aliran ini menyarankan pelukis memanipulasi warna dan cahaya ataupun pengulangan garisan atau rupa bagi tujuan untuk mencetuskan ilusi tampak, okay, optical illusion lah. Uh, meninggalkan kesan-kesan geometrik abstrak yang akhirnya akan memberi tindak balas kepada penglihatan tampak okay, optical ilusi dan menimbulkan pergerakan secara ilusi menggunakan persetori teori uh, psikologi digunakan bagi mencapai kesan-kesan tersebut dan kemudian pelukis alira, uh, dalam aliran ini para pelukisnya adalah uh, Victor Vasily, okay, Richard uh, Anderswages aliran yang tercetus pada tahun 1960-an. Okey seterusnya pascamodenisme, uh, yang ini penting sebab ni banyak mempengaruhi artirati sekaranglah kepelbagaian gaya seni tampak merujuk kepada terdahulu penggunaan media dan teknik baru. Okay, sebab ini melibatkan intervention teknologi. Okay. Uh, kaedah collage dah mula digunakan. Uh, sekiranya ada komputer, mula digunakan. Komputer, okay. masa inilah muncul terms komputer art. Okay. Uh, conceptual art dan installation. Art, uh, arts yang digunakan uh, di tempat-tempat umum. Di tempat-tempat uh, awam yang korang boleh tengok dalam bangunan, di luar bangunan, di taman dan sebagainya. Uh, itu adalah installation art lah. Okay. Dan juga conceptual art ni dia lebih kepada experimental. Konsep-konsep uh, art yang artis fikir secara uh, apa? eksperimental dan dia, dia, dia cuba apply benda tu dalam uh, karya dia. Uh, ni adalah installation art macam saya kata tadi. Uh, hasil daripada izm-izm yang sebelumnya. Okey, rumusan seni merupakan sesuatu yang berkait rapat dengan estetika dan keindahan, keindahan yang mampu memukau dan mempersonakan mata dan hati, yang menghayatinya dengan segera pancaindra yang ada. Okey. untuk attendance pada kuliah minggu ni saya bagi kat sini. You guys boleh scan eh? uh, untuk L2. Okay, this one. So you guys boleh scan dan nanti attendance saya akan share di dalam group L2 kita. And then dengan itu saya ucapkan uh, selamat baju jaya. All the best. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa.